Kinabalu. Ya, terima kasih. Silakan. Ya. Saya ingin merujuk kepada satu perkara sahaja iaitu butiran 021100 bayaran pemansuhan duty import dan excise atas barangan petroleum kepada Sabah dan Sarawak yang berjumlah 240 juta ringgit Malaysia. Erti kata Sabah dan Sarawak masing-masing akan menerima jumlah 120 juta ringgit Malaysia sahaja pada tahun 2022 dan saya nak cerita sikit untuk sejarah di belakang jumlah 120 juta ini. Jumlah ini merupakan jumlah yang tidak pernah berubah. Semenjak tahun 1999, lebih 20 tahun sudah. Selaras dengan jadual ke-10, bahagian ke-5, item nombor 1 dalam perlembagaan Malaysia, Sabah dan Sarawak adalah dibenarkan melewikan duty import dan activity excise ke atas keluaran petroleum sebagai sumber tambahan hasil yang diserahkan kepada negeri Sabah dan Sarawak. Dan namun demikian, pada tahun 1999, kerajaan bersekutuan pada masa tersebut telah memperkenalkan Pintaan Terhadap Akta Cukai Jualan 1972 Bersekutuan Pintaan 1999 di mana keseluruhan Malaysia termasuk Sabah dan Sarawak adalah tidak akan mengenakan duty import dan cukai excise bagi apa-apa barangan dan sebab utama yang di yang diberikan adalah untuk memenuhi keperluan ASEAN Free Trade Area, AFTA atau kawasan perdagangan uh, bebas ASEAN. Kononnya bagi memenuhi komitmen Malaysia untuk mengenai perjanjian kawasan perdagangan bebas ASEAN di bawah skim Common Effective Preferential Tariff. Dan timbalan menteri gawang pada masa itu, Dr. Haji Syafiq bin Haji Muhammad Saleh mendakwa bahawa bagi memenuhi keperluan AFTA di bawah Uh, Skim common effective uh, preferential tariff ini, Malaysia mesti menghapuskan Skim duty import dan cukai duty, termasuk yang dikenakan oleh Sabah dan Sarawak pada masa tersebut. Dan sebagai pempa, uh, pampasan dia atau pengganti dia, uh, Malaysia akan memperkenalkan rejim cukai khusus supaya tidak akan kehilangan hasil daripada duty import dan duty excise ke atas produk petroleum kepada kerajaan. Dan persoalannya, adakah pendapatan Sabah dan Sarawak yang termaktub dalam berlembagaan Malaysia juga dihapuskan Jawab, jawabannya tidak. Dan ini jelas apabila jadual ke-10, bahagian ke-5, item nombor 1 dalam perlembagaan Malaysia tidak dibinta atau dihapuskan. Dan dalam apa jawab keadaan pun, Sabah dan Sarawak tidak sah, tidak sepatutnya kehilangan pendapatan yang daripada sumber duty import dan duty excise. Kerajaan bersekutuan seharusnya jujur dan ikhlas dan prihatin terhadap perkara ini dan mengubah suaikan jumlah 120 juta, uh, uh, 120 juta ringgit Malaysia ini yang tak pernah disemak atau berubah, ya atau dinaik semenjak tahun 1999, iaitu sudah lebih 20 tahun. Dan saya nak uh, mempersoalkan, adakah ini berkaitan dengan uh, cukai jualan negeri? Yang dikenakan oleh Sabah dan Sarawak Kepada uh, barangan pet Petroleum Adakah kerajaan semen, uh, yang sekarang ni Berpendapat bahawa uh, Kalau Sabah dan Sarawak sudah ada cukai jualan negeri Dan uh, yang sumber kependapatan ini Tak tak payah disemak Adakah ini bermaksudnya Dan adakah agenda ini diangkat masuk Kepada jawatan kuasa MA63 untuk menyemak sebula, untuk pampasan uh, yang untuk penghapusan duty import dan duty excise untuk barangan petroleum uh, yang di, untuk Sabah Sarawak ini. Dan baru-baru ini yang, yang rakan saya ini yang berhormat sepanggar, dia telah disuas siasat oleh pihak polis bagi takwan bahawa beliau telah membuat ucapan untuk menghasut agar Sabah keluar dari Malaysia. Dan bagi saya yang berhormat sepanggar ini dia tak melakukan apa-apa hasutan pun. Beliau hanya memberikan amaran atau saranan agar hak Sabah dikembalikan ke Sabah. Ini selaras dengan perjanjian Malaysia 1963 yang ditandatangani di London. Masa itu, GS Suntang yang merupakan salah seorang yang terlibat dengan pembentukan Malaysia dan orang yang bertanggungjawab mendirikan patuh sumpah di Keningau di petik kata dengan izin. If the Malayan government so persistently refuse to take warning, in later days, she will pay the heavy price for her disregard of democratic principle. We will continue to recall with growing bitterness of the manner and circumstances through which our rights to the sovereignty of this country and our rights of self determination have, be, have been deprived from us when they were almost within our reach. Such sentiment will certainly prevent the people of North Borneo from being reconciled to the idea of being Malaysian citizens. So, sudah pun buat Amaran. kepada kerajaan persekutuan dan saya, saya, rasa ini pun sama dengan apa yang disarankan oleh sepanggar. So dengan begitu, saya ada harapan yang besar supaya jumlah 120 juta ringgit dalam butiran 021100 ni bayaran bermansuhan duty import dan excise atas barang petroleum kepada Sabah dan Sarawak di semak semula. Sekian terima kasih. Terima kasih yang berhormat Kota Kinabalu. Sekarang yang berhormat Padang Rengas. Silakan.